Semalam ada tiba nak masuk rumah kita. Mana tahu? Saya nampak kat CCTV. Kita ada CCTV? Dengan broadband, semua boleh. Nak cari nombor dua pun boleh. Pak Cik Jamal, abang Ali dah balik ke? Mana dia? Tu dalam jenet. Balik naik broadband. Ha, broadband lagi laju daripada bas. Huh? Apa? Apa? Jangan wang wang taitu Ali ke? Ali? Kau pernah kelam broadband? Kau jumpa kuai, kan? Kau cakap broadband fani, kan? Wah, kau kena. Broadband, kau mahu bawa jangan kau pergi, kan? Kau kena. Broadband pasti boleh, kan?